top. Woi. Sniper dia tu. King aku jaga top. Siapa? Dia sniper. Sos tu. Oh, dia pun ni. This boss. Akhirnya aku jaga top. Hai, tak nampak lu ni. Sekejap tunggu aku. Best step. Kita ada. Wah, bawah kita ada wah. Hai, dia pula-pula respawn. Tengah satu. Aduh. Aduh. Ni ya? Kat. Bisa, kau ni. Tapi daripada bawah. Dia tanggil. Perdua dia celah, tu silam. Okay. Kau boleh angkat, tak? Berdua kau tu, kill datang, kill atas. Okay, free, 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 kill. Free je. Perdua, free je. Atas tanggil, ha, kill. Aduh. Hello. Black. Oh, mak. Anjir. Tiga dah. Ambil tiga top. Alah satu dah mati. Tiga top. Dua top, dua top. Sialah. Jaga. Satu pergi second floor ah. Kiri depan kau satu kill. Satu bawah. Oh, sialah. Asal, asal. Second floor. Masih second floor. Cukup, cukup, cukup. Second floor. Second floor. Sekejap. Hello. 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 Aduh. Sial lah dia ni main belakang babi. Dewa, dewa. Aku lari sial. Pakai sedikit lagi. Aku tak letak. Babi kau. Ada game. Dua, dua. Top eh. Oi, kena helmet. Dua, dua top. Tiga top. Tiga mah. Tiga. Satu dah mati. Oi. Dia lag. Keluar. Dia lag ni. Hai, aku lag je. Dia tutup. Mana? Sakit babi. Tukarlah aku jaga bawah. Aku jaga ID, ID, ID dia kat atas. Aku naik atas lah. ID dia kat atas. Flag datang, flag datang bawah. Flag, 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 flag. Baik bawah. Go lah. I see. Sebelah tu. Waduh. Wah, jangan kena tip. Lancet. Okay. Headshot dia paling. Baik, bas, flag, flag, flag datang. Flag datang. Eh. Kak, kak, flag kak, flag kak, flag kak. Akhir pergi ke. Gear kami, kami. Kami, kami, kami. Ah, empat. Alah. B, B, Nighty, sampah. Nice, nice, wah. Go, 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 go. Try, try, try. Try, try, try. Ayo, ayo. Kita jaga top. Gua, gua. Giwa. Giwa. Dah, dah, dah. Stop. Kena tembak. Jangan kill, jangan kill, jangan kill. Alah, kill. Boleh lah, gila. Dekat belakang kau tu. Boleh lah. Boleh. Bawah lah bawah. Dia kill, free kill, free kill. Kau free. Cantik, cantik kill. Dia tu dia. Dia kopi, kopi. Dia datang, dia datang, dia datang. Ambil wah, datang wah. Gila, straight, straight wah, straight wah. Go straight, go straight, go straight. Naik, terus pergi dalam flag. Gila straight. Nice. Ambil wah. Boleh aku dua, boleh aku dua. Boleh aku dua, dia pergi. Tangan kita, tangan kita. Tangan kita dah mati long. Sebelah kau. Tangan kita dah mati long. Dia datang, datang, flag, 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 flag.
Dah. Tamah. Ah, anjir depan aku. Bawah 3. Top. Top ada satu, top ada satu. Kill. Top 2, top 2, top 2. Bodoh aku jatuh. Ah, mai bodi. Flag, flag, flag. Flag tang. Wah. Flag tang, flag, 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 flag. Flag eh. Flag, flag. Baik. Top satu, top satu. Le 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 le. Mekil, mekil. Jaga flag, jaga flag. Tu cap ah. Ini mari gini. Cap. Mana? Dua top. Dua top dua. Alah delay lah babi. Le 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 le. Dua lagi, dua lagi. Flap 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 flap. Datang, datang. Oh, mau. Datang. Datang. Asyik ni ngau. Dah ada depan luar, luar depan. Baik. Nice, nice, nice. Ya.